Uh, yang mana satu ni? Gombak dulu. Yang mana satu? Jasin banyak kali lah. Datuk Pengusi. Uh, saya Bumbang telah bangkitkan. Lah. <laughs> saya telah bangkitkan satu perkara yang agak penting tentang peranan Kementerian untuk menjana sumber baru melalui dukungan kepada IKS. Uh, dan saya telah uh, mencerakinkan jumlah peruntukan yang diberikan kepada industri ini. Namun concern dan keprihatinan kita ialah apabila dibandingkan dengan satu persidangan yang saya sebut Yang itu yang berhormat menteri belum jawab sebelum saya, saya jawab tanya soalan ni. tambahan okay, Saya jawablah lah, tak, tak sabar jawab sekarang ni okay. Yang berhormat gombak Lepas saya ni saya sampai nak tanya soalan 3 tambahan Banyak masalah, tak eh? berhenti lagi, banyak lagi ni, okay. baru sikit pun Jadi saya jawab, lepas tu jawab gombak, lepas tu jawab jasin eh? Jadi yang berhormat membandingkan, dia kata peruntukan untuk Forbes ni 50% peruntukan untuk PKS ya. Yeah? Ha, itu uh, yang disebut oleh yang berhormat yang pertama angka itu betul lah kerana dalam, dalam buku ini yang kerajaan terbitkan tapi saya nak maklumkan di sini bahawa PKS ini PKS di bawah BT ya? tetapi PKS ni rata-rata ada ada luar bandar ada mara ada pertanian ada umpamanya umpamanya uh, sepanjang tahun lepas saat, saat saya kita belanjakan lebih 6 bilion untuk PKS termasuk pinjaman 6 bilion yang yang awak sebut 33 juta ya itu betul peruntukan uh, PKS pihak jadi sangat betulkan persepsi uh, angka tu betul tetapi kalau yang awak kata itu saja untuk PKS tak betul kerana PKS ni ada banyak tempat ya ada di ada beberapa kementerian dan kita ada proses dalam kementerian untuk menyelaraskan uh, semua PKS dalam negara kita ini di bawah saya penyelarasan itu di bawah saya tetapi PKS ini melibatkan beberapa kementerian mengenai Fox ini ya walaupun nampak besar tapi faedah cukup besar kepada kita ya kenapa umpamanya tahun lepas kita anjurkannya yang datang ialah Walton ya yeah? Bob Walton ni ialah uh, dia merupakan lebih besar dia the biggest hypermarket in the world umpamanya jadi itu faedahnya uh, Bau-bau ni umpamanya saya menghadiri Forbes di Sydney umpamanya yang hadirnya ialah uh, orang terkaya di dunia pengusaha telekom daripada Mexico umpamanya ya yeah? uh, apa SIM nama dia ya lupa nama fullnya ya nama, nama penuhnya jadi yang datang ini ialah orang-orang paling kaya dan mereka melihat dan saya berjumpa mereka umpamanya setengah-setengahnya pertama kali datang ke Malaysia dan mereka lihat infrastrukturnya lapangan terbangnya jalan rayanya hotelnya mereka kagum setengah-setengah tak pernah datang Malaysia jadi itu faedah yang cukup besar walaupun kosnya tinggi selain itu kita dapat free advertising space dalam Forbes magazine ya ada lima magazine Forbes ini yang circulationnya kira-kira 90 ribu setiap bulan ya mereka mempromosikan Malaysia Forbes juga promosi Malaysia dan beberapa majalah termasuk beberapa sahabat khabar International Herald Tribune dan beberapa media elektronik jadi ini semua diberi secara percuma jadi walaupun angka nampak besar tetapi banyak sekali benda-benda uh, uh, sampingan yang kita perlu satu pelaburan walaupun nampak besar tetapi kesan cukup besar negara itu sebabnya sebenarnya yang kita nak anjur tahun ni yang ke-10 ya yeah? yang ke-10 kita ke kali kedua tahun lepas kita anjur baru ni di sini tahun depan di Malaysia Singapura dah tiga kali kita rasa adalah wajar Malaysia menganjurkannya kerana kesannya cukup besar sekali sekarang Jasin ini soalan tambahan terima kasih tuan betul terima kasih menteri ini soalan tambahan saya nak ucap tanya kepada menteri. menteri lah kerana sekurang-kurang menteri telah dapat memberikan penjelasan jawapan yang cukup tepat Sekurang-kurangnya apa juga tomohan-tomohan daripada parti pembangkang Sekurang-kurangnya menteri tak dapat jawab Saya nak tanya ada dua soalan yang ringkas sekali Selain daripada promosi yang dijalankan oleh pihak kementerian Kementerian ada, ada mewujudkan pejabat-pejabat di luar negara Untuk mempromosikan perdagangan untuk menarik pelaburan Adakah kementerian melantik orang ketiga ataupun ejen-ejen perseorangan untuk menarik pelaburan bagi pihak kerajaan dan bagaimanakah bentuk bayarannya? Yang kedua ya, selain daripada insentif-insentif biasa yang kita beri kepada pelabur-pelabur, adakah kerajaan telah memberi insentif-insentif luar biasa kepada pelabur-pelabur kritikal dalam bidang kritikal supaya kita dapat menarik minat mereka untuk datang ke Malaysia. Terima kasih. Yassin dua uh, soal pokok yang pertama sama ada kita lantik penasihat uh, sebelum itu mengenai matrik ni dibangkitkan banyak termasuk pada salak juga ya. Yeah. Uh, saya nak ambil kesempatan lah ambil sempena uh, soalan daripada Yassin tadi uh, kita ada 35 buah pejabat di luar negara uh, dan ada lima dipanggil marketing officers matrik ya, yeah. matrik untuk promosi perdagangan dan uh, Salak pergi ke New York katanya lengang pejabat tu kerana pegawai-pegawainya kena pergi ke lapangan ya yeah? they got to be on the field untuk berjumpa dengan pelabur dengan peng export peng import sebabnya mungkin pada masa yang Muhammad pergi tu tak ada orang lah kerana mereka di, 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 arah untuk turun ke lapangan lagipun sekarang banyak urusan secara elektronik ya yeah? jadi tak perlu kita face to face dalam pada itu uh, saya menerima baik uh, teguran uh, yang Muhammad Faisal uh, yang Muhammad uh, ada sebut janganlah marah eh? jangan brush aside uh, insyaallah kita ambil kira dan kita akan sentiasa memastikan prestasi pegawai kita kita ada kira-kira 100 pegawai orang pegawai matrik di luar negara 650 semua pegawai matrik 100 di luar negara 40 pejabat dan saya terima baik pandangan daripada Yang Mbak Bisalak untuk kita bagi prestasi mereka dan mereka dikenakan KPI setiap tahun dan jika tidak dipenuhi maka tindakan akan diambil. Berkaitan dengan soalan Jasin tadi kita tak lantik mana-mana pihak ketiga lah ya Uh, untuk menjalankan tugas cumanya kita ada kita panggil advisor dan mereka buat kerja ni secara percuma uh, umpamanya di uh, uh, kita ada di uh, Syria seorang seorang yang ahli perniagaan yang membantu kita perusahaan Malaysia secara percuma dia tak kena charge apa-apa itu ada tetapi dalam keadaan keadaan istimewa eh. secara umumnya kita buat kerja ini secara uh, se -se -se sendirian uh, jadi itulah uh, persoalan daripada yang Muhammad Yasin juga bangkitkan tentang adakah Ketua Menteri Pulau, Pulau Pinang berhak mengumumkan angka pelaburan bolehlah boleh yang Umat. tak ada masalah ya. kerana angka yang diumumkan itu sudah disebut oleh PJ Utara ya. memang sudah pun diumumkan ya. tapi kalau yang baru tak bolehlah yang baru menteri dia boleh, boleh umum. Ha, kalau dah umum dalam website, siapa-siapa boleh umum. Boleh pindah ke uh, Selangor boleh. Ya. Selangor pun buat 3-4 hari lepas. Ya. Uh, jadi uh, kita seperti yang kita makluman dewan ni kita tidak diskriminasi ya uh, negeri, negeri dan yang dapat banyak pun Selangor ya antaranya ya, negeri pembangkang ya pelaburan disebut oleh menteri besar Selangor jadi, kita tidak uh, kita, kita satu Malaysia, ya satu Malaysia dan apabila angka-angka dihebahkan maka siapa-siapa pun boleh uh, kerja tak salah ketua menteri Pulau Pinang ataupun menteri besar Selangor uh, sebutkan angka ini apabila uh, diumumkan oleh tapi jangan mendalui menteri lah uh, kalau ini kena tangkap lah kalau mendalui menteri ya. tak boleh so, ya gombak ya. final terima kasih Datuk Pengusi ada lagi saya nak rujuk kepada jawapan yang diberikan oleh Yang Berhormat Menteri sebentar tadi tentang uh, IKS juga ada dianjurkan oleh kementerian-kementerian yang lain Uh, saya tidak menafikan bahawa kementerian yang lain juga ada menganjurkan program-program yang kita bahaskan pada petang ini namun saya pada pandangan saya mungkin Yang Bapak Menteri boleh boleh membantu dalam soal ini saya kira MITI juga mempunyai peranan yang besar dalam mencari sumber-sumber pendapatan negara yang baru melalui dukungan yang lebih uh, berkesan dan efektif untuk uh, masyarakat IKS ini. Sebab itu saya bandingkan uh, jumlah peruntukan yang diberikan itu walaupun uh, kalau dicampur dengan kementerian yang lain mungkin dikatakan besar tetapi MITI juga berperanan untuk memberikan dukungan yang jauh lebih besar uh, untuk memimpin uh, IKS ini bagi mendukung uh, sistem ekonomi dalam negara. Berbalik kepada Forbes uh, Conference yang saya rujuk tadi Saya ingin mendapatkan penjelasan tambahan daripada yang Berhormat menteri Apakah kerajaan merupakan penaja utama persidangan ini Ataupun ada co-sponsors Saya dimaklumkan ada dua syarikat besar yang juga kroni kepada kerajaan Pertama, Tan Sri Francis Yeo daripada YTL yang kedua Datuk Sri Tony Fernandes Yang menjadi co-sponsors Dalam persidangan yang saya maksudkan Sekiranya perkara ini benar Saya ingin bertanya apakah faedah yang akan diperolehi oleh kerajaan Setelah menyumbang 13 juta ringgit untuk persidangan selama 3 hari Kerana saya bimbang Setelah kerajaan melabur 13 juta ringgit untuk satu persidangan yang saya tidak kata tidak penting tetapi apakah faedah yang diperoleh oleh kerajaan? Kerana kebimbangan saya akhirnya Forbes Magazine ataupun Forbes uh, group ini akan memberikan uh, dukungan ataupun sokongan hanya kepada dua tokoh yang saya sebutkan nama mereka. Jadi kalau yang Bapak menteri beritahu kerajaan mendapat faedah yang besar saya ingin juga mendapat penjelasan apakah faedah-faedah yang telah diperolehi ataupun akan diperolehi ataupun komitmen yang telah diberikan oleh peserta khususnya masyarakat perniagaan antarabangsa untuk membantu pelaburan dalam negara Malaysia kerana tidak kalau tidak setelah kita belanja 13 juta ringgit yang untung akhirnya bukan kerajaan tetapi Tony Fernandez dan Francisio terima kasih Saya ingat tadi Gombak nak sebut kroni-kroni di Selangor Ters, tersilap anggapan ni ya. jadi yang pertamanya yang pertamanya ia benar kerajaan merupakan sponsor utama yang keduanya benar ada minor sponsors lah yang tiganya tidak ada benefit bagi syarikat syarikat tersebut kecuali apa tu tidak ada benefit langsung lah yang pentingnya negara akan mendapat manfaat. Saya sebutkan tadi kalau nak beli space uh, advertisement dalam uh, magazine Forbes uh, ataupun dalam International Herald Tribune ataupun CNN memang kosnya lebih tinggi lagi. Dan juga pertemuan pertemuan yang dianjurkan oleh mereka bagi perdana menteri kita kepada perdana menteri kita yang saya sendiri yang keluar negara, mereka mengaturkan kerana mereka ada kontak. Uh, umpamanya saya dijangka ke Singapura bulan depan dan mereka, oleh kerana mereka, mereka ada pejabat regional headquarters mereka di Singapura mereka merapatkan pertemuan dengan tokoh-tokoh perniagaan yang terkemuka. itu nilai tidak ternilai di samping untuk menaikkan imej negara. Saya sekira uh, cukup lah uh, setakat itu. Terima kasih Yang Berhormat uh, Menteri. Uh, sedikit pasal pemudah. Uh, yang Berhormat memberitahu bahawa uh, ada gabungan peranan dari segi kerajaan dan juga swasta untuk uh, membentuk pasukan pemudah atas tujuan uh, memudah cara uh, urusan-urusan membabitkan uh, pelaburan dan sebagainya dan saya dipahamkan bahawa pemudah ini telah pun mengambil alih fungsi uh, FIC Foreign Investment Committee ataupun Jatankuasa Pelaburan Luar uh, telah uh, 3-4 tahun uh, perkara ini berlaku dan uh, sehubungan dengan itu Yang Berhormat Menteri telah membuat pengumuman bahawa uh, pemudah telah meneliti uh, banyak perkara uh, yang uh, fungsi selama ini dimainkan oleh FISC FIC hasilnya uh, hanya pelaburan pelaburan yang menguntungkan saja dan uh, di dalam uh, bidang yang uh, yang menarik atau bidang yang uh, berkapasiti tinggi saja menjadi tumpuan uh, apa ni uh, uh, pemudah ini untuk kita benarkan pelaburan pelaburan yang remeh yang bernilai rendah yang tidak kelas tak ada kelas itu nampak gaya macam diketepikan saya faham gitulah daripada apa maklumat yang diberi oleh uh, pihak menteri mengatakan kita menumpukan kepada pelaburan-pelaburan yang mempunyai uh, status tinggi dan pelaburan-pelaburan yang menguntungkan sahaja adakah benar begitu uh, Ibu Mak Menteri? Terima kasih terutama di dalam kota uh, pemudah tidak ambil alih uh, peranan uh, ataupun fungsi jatuh kuasa pelaburan asing ya. apa yang dibuat di pemudah ialah untuk membantu menstrukturkan semula dan uh, memperakukan supaya garis pandan itu dimasukkan eh, bukan ambil alih jadi sekarang ini FIC tidak lagi berfungsi yang keduanya tidak benar kita eh, cuma galakkan pelaburan besar ya. yang pertama kita galakkan pelaburan asing dan juga pelaburan domestik itu tumpuan dalam RM10 yang keduanya PKS merupakan 99% daripada uh, bilangan um enterprise dalam negara kita itu sebabnya ditubuhkan perbadanan PKS ditubuhkan majlis pembangunan PKS satu sektor yang besar maka pelaburan kecil amat dihargai dan kalau tengok ekspor umpamanya 20% ekspor negara datang daripada PKS dan dari segi employment umpamanya dari segi GDP 30% employment hampir 40% ya maka PKS sangat penting itu sebabnya kita ada satu perbanan khusus Maka tidak benar kita cuma tumpu kepada pelaburan besar saja. Itu penjelasan saya kepada Yang Hormat Indra Mahkota